Ayah buat apa tu ya? Menang je. Ah, ayah tengok-tengok exhaust ni. Demo kabur kalau exhaust bising. Ah, macam-macam lah. Horn yang dekat lori Tinonet tu semua tak boleh pakai. Haram. Tapi kadang-kadang, ayah terfikir juga. Kalau ikutkan arak tu, lagi haram. Tapi kalau ada cukai, boleh je jual tak? Kan? Dan lagi satu ni, kalau kita modified motor kan, tukar sana, tukar sini, tak boleh. Ah, sebab boleh menyebabkan kemalangan. Ah, tapi kalau jalan raya berlubang, tak ngapa. Sebab itu bukan faktor menyebabkan kemalangan. Jalan berlubang, modified motor, ubah swipe, bagi cantik motor, ah, tu boleh menyebabkan kemalangan. Dan lagi satu, ah, ni nak ajar kat koma ni, kalau koma besar besok, koma kena ingat. Ah, dalam Malaysia ni, kalau modified motor, modified kereta, tukar bagi cantik, kena kompaun, kena saman. Tapi orang kena ingat, kalau manusia modified jantina, tukar jantina, lambat nak kena saman, nak kena tangkap ya. Maknanya modified motor ni, ubah suai motor ni lagi bahaya daripada ubah jantina. Main lori habis beribu-ribu. Hah, hujung-hujung buka. Mana orangnya ni? Hei! Buat apa tu? Buka! Beli mahal-mahal. Ha? Tuan, kita kena akur lah. Dengan undang-undang yang telah ditetapkan. Tuan, kena. Kalau kita tengok sini, tak alam pun. Kan? Tak datang ke daratan pun. Kalau tekan semua salah betul lah. Salah lah. Tapi boleh diharapkan. Yang tegang-tegang harap. Kalau minum boleh mendaratkan orang, boleh membayarkan orang. Tak benar pun diharapkan. Tak apa lah. Undang-undang punya masa betul lah. Kita kena akur. Tak boleh angkuh. Tak apa. Bila-bila darat, jangan ada yang diluka ke belakangan hari. Biarpun kita tak dipandang usaha kita, namun kena ingat satu je. Bila-bila darat yang telah diburu, kita adalah penyumbang ekonomi negara. Kadang Malaysia ni ada satu benda je. Kalau kita buka barang, tak kena saman, tak kena tangkap. Tahu tak? Apa tu bang? Cakap bang. Bukan jantina,